Karnival Prasekolah Peringkat Daerah Setiu telah diadakan pada 11 November 2018. Karnival ini menyaksikan seorang lagi permata STEPS, iaitu adik Muhammad Faris Fakri bin Razmadi, yang telah menjadi johan dalam acara mendeklamasi sajak. Jom kita selusuri kejayaan adik Muhammad Faris Fakri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam pertandingan Karnival Prasekolah yang diadakan pada peringkat zon di SK Kampung Fikri baru-baru ini, Muhammad Faris Fakri telah berjaya mendapat johan dalam pertandingan mendeklamasikan sajak dan seterusnya menggalas cabaran ke peringkat daerah dan juga alhamdulillah telah mendapat johan bagi peringkat daerah Setiu. Dan saya merasakan kejayaan adik Muhammad Faris Fakri bin Razmadi adalah kerana semangat yang ditunjukkan begitu meyakinkan para hakim dan berkat latihan serta kesungguhan beliau sendiri telah membuatkan beliau dinobatkan sebagai pemenang pertandingan deklamasi sajak bagi peringkat daerah Setiu. Tahniah diucapkan kepada adik Muhammad Faris Fakri bin Razmadi. Tahniah adik Faris. Semoga terus cemerlang semalam, hari ini dan hari-hari mendatang. Sekian, saya Nur Arisha Syahira binti Syahiba dari Al-Kawasar TV, TV PSS Steps, SK Telaga Papan, Setiu Terengganu. Melaporkan untuk Awani Junior, Astro Awani, Berita Segenap Dimensi. Bye!